cukup menarik di Turki ditemui kitab Bible yang ditulis 1500 tahun lepas, dan Benedict minta supaya dibaca dia sebab ini dirahsiakan. Dalam Bible ini dinyatakan bahawa Nabi Isa AS hanyalah diutus untuk Bani Israel dan bakal diutuskan Rasul yang terakhir, Rasulullah SAW, yang tidak diterima oleh Vatican. Mereka telah menjadikan kitab ini kitab yang bidah, dan mereka hanya menggunakan 4 kitab, dan kitab ini tidak termasuk dalam amalan mereka. Sedangkan kitab ini ditulis oleh Barnabas, iaitu seorang daripada yang sangat rapat dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka tidak menggunakan Bible ini, dan Benedict yang sangat anti berislam tadi minta supaya dia dibenarkan untuk membaca kitab ini, sebab ini satu-satunya Bible dalam bahasa Aramaic, iaitu bahasa yang disebut oleh yang dipertuturkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bercakap dalam bahasa Aramaic. Nabi Musa Alaihi Wasallam bercakap dalam bahasa Hebrew. Oleh sebab itu kitab Taurat dalam bahasa Hebrew, kitab Injil dalam bahasa Aramaic. Sedangkan gereja Vatican tidak pernah ada kitab Bible dalam bahasa Aramaic, tidak ada. Yang mereka ada paling lama pun terjemahan dalam bahasa Greek, Yunani. Dan ditemui di Turki kitab Bible tertulis dalam bahasa Aramaik, bahasa asli yang dipeturkan oleh Nabi Isa AS. Dan inilah menyebabkan dunia riuh rendah satu dunia. Bagi mereka yang membicarakan antara perbandingan agama, maka ini memberikan impak yang besar. Apakah sebahagian kandungan buku ini diterjemahkan bahasa Inggeris? Izinkan saya sebut. Didapati bahawa dengan carbon 14, mereka mendapati lembaran ini ditulis atas kulit kijang, tak silap saya. Usianya carbon 14 1500 tahun. Dan ini ditulis sebelum Islam lagi. Pada mula mereka mengatakan ini ditulis oleh orang Turki orang Islam. Sedangkan carbon 14 mengatakan dia ditulis sekurang-kurangnya 1500 tahun sebelum Islam lagi, sebab Islam sekarang hanyalah 1450 tahun saja. Tetapi ini melampaui Islam, maksudnya ditulis sebelum Islam. Tidak ada sebab orang Islam untuk menipu orang Kristian. Bahkan ini satu-satunya kitab dalam bahasa Aramaik, bahasa asli yang dipertuturkan oleh Nabi Isa AS. Dan dia menimbulkan perbincangan yang panjang dunia. Dan Pope Benedict yang anti-Islam tadi minta supaya dia dihantar satu salinan ataupun terjemahannya. Di antara terjemahan yang diminta oleh Benedict yang sangat anti pada Islam tadi, dia minta supaya Bible ditemui di Turki ini dihantar padanya. Dan sama ada dihantar atau tidak, sebahagian terjemahan dihantar padanya. Dan dia mengatakan bahawa perkara ini tidak dibenarkan untuk orang Kristian lain bacanya, tetapi dia boleh sebab dia sebagai ketua agama. Kitab ini berbeza dengan 4 kitab yang mereka guna sekarang. Kitab ini lebih hampir dengan Al-Quran, bahkan sama tepat dengan Al-Quran. Pertama, dalam Bible ini mengatakan Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Allah tidak ada beyond, tidak ada permukaan, tak ada permulaan. God alone hath no equal, no comparison, is beyond comparison. Dan Allah tidak bermula dan tidak berakhir. Allah tidak beranak dan tidak dipernahkan. Exactly surah Al-Ikhlas terkandung dalam kitab ini. Dan ini dibaca oleh Pope yang sangat benci Islam tadi. Selepas membaca kitab ini, dia termenung dan dia resign daripada jabatannya. Maka spekulasi berbagai perspektif ditimbulkan oleh masyarakat sama ada Islam dan bukan Islam. Dan di antaranya ialah dalam kitab ini juga jelas mengatakan bahawa Rasulullah dengan nama Muhammad akan diutuskan, dan demi dunia yang ada ini aku ciptakan untuk Muhammad, kata Allah di dalam kitab Injil yang dibuang oleh Vatican. Sekarang Pope ini ingin membaca kembali. Saya tidak pasti setakat manakah dia membaca ataupun sepenuhnya ataupun sebahagiannya. Dalam kitab ini jelas mengatakan bahawa nama Rasul yang terakhir inilah Muhammad. Dan dia termenung. Selepas dia membaca kitab ini, dia buat satu statement yang bercanggah dengan perkara dia selama ini. Apa statement dia? Sebelum dia resign, dia sebut perkara ini. Tuan-tuan nilai apakah maksud dia. That Christianity is not, in the classical meaning, a religion of the book. Apa maksud dia? Kristian bukan agama. Ya benar. Dia ketua Kristian. That Christianity is not in the classical meaning, a religion of the book. Bukan buku, bukan agama yang dibawa oleh wahyu yang Allah turunkan kitab. Dia ketua Kristian, tetapi dia keluar statement yang bercanggah. Apakah ini sebabnya dia resign? Itulah di antara perkara, dan dia telah meninggal dunia malam tahun baru. Umat Islam dan bukan Islam membincangkan perkara ini, dan saya juga ambil kesempatan untuk merenungi apakah impak kepada kita. Akhir sekali dia resign. Satu-satunya Pope yang resign ketika dia masih lagi dalam office dia, inilah orangnya. Yang lain tidak pernah meletakkan jawatan, kecuali ada seorang lama dulu dalam 600 tahun yang lalu. Selepas itu tidak ada. Pada zaman moden, paus atau paus, yang sebabkan paus ini meletakkan jawatan, tidak ada. Dan apakah sebab dia meletak jawatan? Ini menimbulkan berbagai-bagai spekulasi. Bagi orang Islam, dia mengatakan dia telah menurut Islam. Selepas membaca kitab Injil yang dilarang tadi, dia menurut Islam, tetapi berita ini palsu. Bahkan lebih sensasi, dia didapati ada seorang yang rupanya sama seperti Pope ini menunaikan haji. Gambar dia sedang melontar dirakamkan, tetapi palsu. Dan ini dibantah oleh orang Kristian, dipertahankan oleh orang Islam, tetapi akhirnya kita tahu dia tidak benar. Sebab bila dia mati, dia dikebumikan di Vatican, maksudnya jelas dia bukan Islam. Berita yang mengatakan dia masuk Islam terbatal, walaupun selama 10 tahun beredar di kalangan umat Islam bahawa dia menurut Islam. Tidak benar, tuan-tuan yang semati. Kalaulah paus menurut Islam, satu perkara yang besar, menggoncangkan seluruh dunia Kristian, tetapi berita ini tidak benar. Saya kata tidak benar, walaupun berita ini masih bersebar lagi, dia seorang Muslim, tetapi apabila dia dikembalikan, dikebumikan di Vatican, maksudnya dia bukan Islam. Lebih lagi, orang Kristian datang beramai-ramai memuliakan dia sebagai Pope juga, walaupun dia telah resign. Maksudnya jelas dia bukan Islam. Dan ritual untuk bagaimana dengan ritual Kristian, dia silangkan tangannya, dan Rasulullah melarang kita silang dalam masjid. Tuan-tuan, tidak boleh kita silang jari seperti itu. Baru kita faham bahawa menyilang jari seperti ini ialah ritual orang Kristian. Rasulullah melarang kita. Di dalam masjid tidak boleh kita lakukan itu. Ada hadis yang jelas. Rupa-rupanya ritual menyilang jari ini dilakukan oleh orang Kristian.